It's Chris with the drummer boy. Hey, Will! Yeah, boy, sorry. Break my tenenza. Mary, I'm not just a boy, ain't I? Oh, my God. Come on. E quella si vede, si nasce, non quella niente. Ma tanto di già una signora. Si sta rendendo come che vai via. Totò. Totò qua. Totò mo fuà. Hello. Totò è una cosa da te. Totò è un plan. A muggio la ruda, muggio. C'ho una bodi. Totò è una giocata da te. Nama jerakaja aku, nama jerakaja, nama jerakaja ni pelakar dek. Tutu ma, naji geng cuat mukul. Tutu kau lepak papa papa papa, resi kamera. Tutu kah, tutu anak belakang. Mak, dah ada ide cerdik, ini, ini dek. Tutu aku yang mak, ada masih dengan yang tuan ni. Nama kuil kuil baju, ini anak masih dengan yang ni. Tak cuma dek. Yaro Voganviaa. Go. Yaro. Go. Mana cacola? Enyeme nyakuk bana leni ni. Aku mana kafu leni. Ia lebih bana mereka. Mereka nyakal itu ni. Ini lagi kaje. Aje. Aje lagi leni kaje. Ini jenis mana ni? Wanita orang muka. Mana lagi kan leni cua? Oh, dah kau beli. Mana yang aku bana leni mereka kau? Yaro. Ini bentuk guna pelik ibu bawa dah ni. Tak boleh. Cuba pelajari Malaya. Ibu bayang dia le Cuba sahaja. Eh, wee. Bayang dia le sah Cuba. Saya mau belanja. Cuma dua lagi. Kapa? Ini yang dia mau lagi. Dah tak boleh. Muka awak. Oh my God. Siapa yang boleh di mana ini? Akhirnya antar.